Baro UMNO, baro dalam UMNO mesti dipencinkan. Maksud itu dalam sebenarnya. Dan tuan-tuan tahu ada 2-3 orang lah yang bermasalah dalam UMNO hari ini. Dan perkara ini perlu kita jelaskan supaya rakyat di akar rumbi boleh menilai perjuangan yang kita juangkan ini bukanlah bersifat analitikal, konservatif satu hala. Tapi kita hari ini tak kira, kalau orang kita tak betul pun kita akan bagi teguran, bagi nasihat. Dan musuh pun kita akan bagi teguran, bagi nasihat. Kita kena jadi pemimpin akar rumbi yang adil, yang tidak menyebelahi kejahatan. Dan kalau kata pimpin Pakatan Harapan buat perkara yang baik kepada agama, kita sokong. Buat perkara baik kepada raja-raja Melayu, kita sokong. Buat baik kepada hak istimewa kita, bangsa, kita sokong. Dan kita sokong. Dan kita kena membezakan perkara yang baik, perkara yang buruk. Bukan sembrono. Jadi hari ini kan, kita punya masalah hari ini adalah berkenaan dengan 2-3 orang pemimpin lah, kan, yang lantang mengadakan rundingan-rundingan secara tertutup. Daripada awal dulu adalah Datuk Seri Syamuddin On. Daripada awal dulu kan, tanpa pengetahuan Presiden kan, beliau tanpa pengetahuan SUA, beliau buat satu perjumpaan biasa di rumah dia di Taman Tas. Taman Tas dekat dengan rumah Azmin Ali, dekat rumah Azmin Ali, dan berbagai-bagai lah apa yang dia buat, tak apa lah, lepas-lepas lah. Dan Enam Jahanam tu pun melompat ke sana pun sebab terperangkap dengan janji-janji manis Datuk Seri Syamuddin On. Ni saya cakap direct je, tak mau nak berkias-kias. Enam Jahanam tu lompat kerana Datuk Seri Syamuddin On lah. Dan cuma yang agenda mereka terencat tu disebabkan mereka menjangkakan yang Datuk Seri Zahid Hamidi akan meletak jabatan. Tapi dia merehatkan diri. Bila merehatkan diri, terencatlah rancangan tu. Itu cerita dia. Maksud kepala dia, playmaker dia, Datuk Seri Syamuddin On. Lepas tu MP Larut tu cuma dia punya macai je sebenarnya. Jadi benda ni kita anggap selesai lah. Dan saya antara orang yang lantang menentang benda ni. Dan alhamdulillah, dengan izin Allah Ta'ala, keadaan dah betul balik. Akar rumbi berjaya tersedarkan. Dan kepimpinan asal kembali. Kita ingat benda ni dah selesai. Sebab sebelum ni UMNO mengadakan mesyuarat, majlis tertinggi, yang mana keputusan yang secara kolektif menjelaskan tidak ada sebarang rundingan dengan mana parti-parti dalam Pakatan Harapan yang masih berkongsi kuasa dengan DAP. Yang pertama. Yang kedua, tidak ada mana-mana pihak yang diberi kuasa untuk berunding kecuali Presiden. Maksudnya itu keputusan sebulat suara majlis tertinggi UMNO. Jadi okeylah. Tapi tiba-tiba selepas dia keputusan mesyuarat tu dikeluarkan, beliau Syamuddin masih lagi buat perjumpaan dengan Tun Mahathir seakan-akan mewakili UMNO nak memberi sokongan kepada Dr. Mahathir. Jadi benda tu sebenarnya tak betul. Kita hari ini bukan bermakna kalau kita tak sokong Dr. Mahathir, kita sokong Anwar Ibrahim. Tak bermakna kalau kita sokong Anwar Ibrahim, kita tak sokong Tun Mahathir. Kita lawan Tun Mahathir. Itu bukan masalah kita, itu masalah dia orang. Kan kita penyokong Tun Ummah, kita sokong pemimpin kita lah diangkat sebagai enam menteri. Betul tak? Dan kita pun tahu bahawa dalam Pakatan Harapan kan, terang-terangan ada satu isu yang sangat kritikal, iaitu perbalahan antara tim Proton dan tim Pro Kunyit. Pro Kunyit dan Proton sedang bertempur masing-masing, mula menunjukkan kekuatan masing-masing. Dan yang mana Anwar Ibrahim pun dia enggan menyerah kalah, dan dia mahu juga jawatan Perdana Menteri. Dan Dr. Mahathir pun enggan nak menyerahkan jawatan kepada Anwar Ibrahim. Dan itu perkembangan yang baik kepada politik tanah air, perkembangan yang baik dalam politik tanah air. Jadi hari ini dua-dua pihak ni mula melobi Penyatuan Ummah. Kan, dengan tawaran jawatan, kan, tawaran kedudukan, tidak, tawaran projek, lebih kurang macam itulah. Kan, dia mengumpan pemimpin-pimpin kita. Dan alhamdulillah kebanyakan pemimpin kita tu istiqamah mandiri,
pemimpin-pemimpin yang bersifat manusia alternatif, istiqamah. Tapi ada juga yang yang mudah diperalat, mudah diperdaya, macam Syamuddin Awang ni. Dia dia masih lagi nak memberi sokongan kepada Dr. Mahathir. Kita kata jangan. Kita kena bijak, kena cerdik. Kita kena tangani masalah ini dengan politik yang yang baik. Bermaksud kita nakkan bubar parlimen. Dan bila nak bubar parlimen, kita tak boleh sokong tim Proton atau tim Pro Kunyit. Kalau sokong tim Proton, bermakna tak ada bubar parlimen. Kalau sokong tim Pro Kunyit, tak ada bubar parlimen. Masalah tak selesai. Kan? Tukar cawan air yang sama. Kita nak tukar cawan, nak tukar air. Kan? Maksudnya, kita tak mau Tun, kita tak mau Anwar. Kan? Kita nak hari ni bubar parlimen. Kalau nak bubar parlimen, kita tak boleh sokong Proton atau Pro Kunyit. Sebab kalau mereka bergaduh, tuan-tuan kena tahu, dua-dua kumpulan tak cukup number. Tak cukup number bermaksud dua-dua orang tak cukup 112 kerusi dalam parlimen untuk menubuhkan kerajaan. Jadi parlimen akan tergantung, kerajaan akan tergantung tak ada kerajaan. Bila tak ada kerajaan tu, Yang Berhormat Agung mempunyai kuasa untuk membubarkan parlimen. Lepas bubar parlimen, kuasa diserah kepada rakyat dan rakyat akan menterjemahkan kekuatan di peti undi, dan mana-mana parti yang mendapat dokongan dan sokongan rakyat akan diangkat sebagai kerajaan. Dan kita ada keyakinan bahawa Penyatuan Ummah akan menang. Dan kita ada keyakinan bahawa orang-orang Islam, orang-orang bumi, orang-orang peribumi takkan menyokong Pakatan Harapan, sebab hari ini nampak terang-terangan Pakatan Harapan bagi bola tanggung banyak sangat. Tak larat saya nak lipat, tuan-tuan. Letih saya nak lipat. Banyak sangat bola tanggung. Maksudnya Pakatan Harapan ni, dia sebenarnya, mereka ni, mungkin kita anggap mereka ni pandai berpolitik. Tapi sebenarnya politik mereka ni terlampau kasar tau. Dia orang nak buat perubahan yang terlalu drastik. Walaupun dan tanpa mempedulikan sensitiviti umat Islam dan bangsa bumi. Ini cerita dia. Contoh. Di contoh yang terbaru lah, tuan tengok yang terbaru. Tuan nampak tak? Ada satu kemalangan ketika Yang Berhormat Agong melalui jalan sebut. Yang Berhormat Agong sanggup mencemarkan duli, turun melihat mangsa kemalangan, malah memberi kata-kata semangat dan menguruskan perkara yang sepatutnya diuruskan melibatkan kemalangan. Nampak tak? Yang Berhormat Agong kita cukup empati. Cukup merasai denyut nadi rakyat. Sampai dia tengah dalam tugas, beliau sanggup hentikan kenderaan dia, mengambil risiko untuk melihat mangsa kemalangan, malah membantu mangsa kemalangan. Ini Yang Berhormat Agong yang terbaik ni, tuan-tuan. Saya pun terkejut tengok Yang Berhormat Agong kita ni benar-benar berdarah raja, berjiwa rakyat tau. Maksud kita hari ni mempunyai Yang Berhormat Agong yang sangat hebat tau. Sangat hebat. Jadi saudara, yang terbaru pula di Lebuh Raya Diuk, tuan tahu tak? Polis trafik pengiring Menteri Pertahanan, ketika dia sedang mengiring Menteri Pertahanan, dia kemalangan, jatuh dan cedera. Mat Sabu tak berhenti, tuan-tuan. Tuan bayangkan, Mat Sabu tak berhenti dekat Lebuh Raya Diuk. Saya pun terkejut. Takkan hang punya ketua apa, polis pengiring kemalangan, menteri tak berhenti tengok hang punya anggota Menteri Pertahanan yang bagaimana? Yang Berhormat Agong boleh menghentikan konvoi dia melihat kemalangan rakyat. Ini anggota yang mengawal dia, anggota yang menjaga keselamatan dia, anggota yang menjaga lalu lintas untuk dia. Kan, jatuh motor besar, dia tak berhenti tengok, tuan-tuan. Dia jalan buat tatau je. Kan, maksud Mat Sabu ni tak ada hati perut. Kan, tak ada hati perut. Kalau Tun M dekat London, dia sanggup nak pergi, tuan-tuan. Kan, majlis apa pun dia sanggup pergi. Katkanlah anggota polis jatuh, dia tak berhenti. Kan, Yang Berhormat Agong, rakyat kemalangan pun dia berhenti.
Ni Mat Sabu berhenti pun tidak. Dia buat tak tahu je. Inikah menteri yang patut kita pertahankan? Kan? Saya yakin anggota polis terasa dengan perbuatan menteri pertahanan. Kan? Dan kalau anggota esok ni, kan, anggota tentera kalau jadi macam tu pun, Mat Sabu tak peduli pun. Maksud dia ni tak ada denyut nadi rakyat. Kan? Dia tak mesra rakyat. Dulu kita tengok dia macam pemimpin yang ada credibility, tapi rupa-rupanya pemimpin belakang kuali, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan. Ada lagi, tuan-tuan. Jadi, kenyataan yang terbaru yang harus tuan-tuan tahu yang dikeluarkan oleh Mat Sabu bahawa kedudukan Dr. Mahathir berapa lama beliau nak menjadi menteri bukan ditentukan oleh Dr. Mahathir tetapi ditentukan oleh Majlis Presiden Pakatan Harapan. Ini kenyataan Mat Sabu, tuan-tuan. Bukan kenyataan yang seberangan. Maksudnya, Dr. Mahathir PM yang tak ada kuasa. Kalau Anwar naik esok pun, jadi PM yang tak ada kuasa. Di siapa yang berkuasa sebenarnya Pakatan Harapan? DAP lah dominan. Kan? Tuan jangan tengok ahli parlimen DAP saja. Tuan akan tengok ahli parlimen PAN. Kan? Yang banyak pro pada DAP. Ahli parlimen PKR. Yang banyak pro pada DAP. Ahli parlimen bersatu pun ada yang pro kepada DAP. Sebenarnya Tun Mahathir ni tak ada kuasa. Anwar tak ada kuasa. Betul? Dan kerajaan ni bukan kerajaan Dr. Mahathir, bukan kerajaan Anwar, bukan kerajaan Melayu, bukan kerajaan Islam. Ini kerajaan DAP. Sebab tu tuan tengok orang ni, mereka begitu berani. Contoh Tun Sanjawi, bila kita nak martabatkan, kan, Yang Tun Agong pun minta dimartabatkan, bertitah untuk dimartabatkan, kan? Yang Tun Agong mencemarkan duli melihat papan tanda jalan bertulisan Jawi di negeri Pahang. Dia minta Tun Sanjawi dimartabatkan, titah. Dan setiap kenyataan yang keluar dari mulut tuanku adalah titah yang tak boleh kita pertikaikan. Kalau kita pertikaikan, kita adalah penderhaka kepada raja-raja Melayu. Dan titah yang dikeluarkan, titah yang tidak melanggar hukum syarak dan lebih kepada nak memperkasakan Islam dan juga kebudayaan asal orang Melayu agar identiti kita ni kekal selama-lamanya. Tapi tengok, tuan-tuan tengok, kan? Ada dua NGOs Chinese and pro DAP begitu berani menentang, kan? Adakah itu maksud mereka bagi bola tanggung kita? Oh, sepak lah. Betul tak? Berbalik kepada tajuk kita yang tadi balik. Jadi kita dan kepada segelintir ketua bahagian yang pro kepada Datuk Seri Syamuddin yang dapat tajaan pergi haji baru ni, kan, pergi umrah, saya tahu semua, kan, dapat tajaan percuma pergi haji, pergi umrah dengan Datuk Seri Syamuddin On, kan, saya tahu tak mahu sebut nama, tak baik sebut nama, sudahlah, kan, janganlah kita menurut tak berakal hanya kerana kita mendapat tajaan-tajaan daripada beliau. Saya cakap direct ni, saya tak mahu sebut nama, kan, tapi ramai ketua-ketua bahagian yang pro Syamuddin mendapat berbagai-bagai penajaan termasuk menunaikan umrah. Menunaikan umrah pun dapat tajaan, kan? Kekanlah kita nak sokong dia kerana dia bagi kita pergi umrah, kita sokong dia. So kita khianat kepada kepartian kita. Tentu tak boleh, kan? Jadi benda ni kita harap kepada kepimpinan kita untuk bertindak, bukan bertindak untuk menganiaya mana-mana pihak, tapi lebih kepada meja bulat dan bercerita hati ke hati supaya perkara ini dapat diselesaikan. Kita hanya sayang kepada penyatuan umrah. Kita tengok hari ini perjuangan tuan umrah ni benar-benar mendapat sambutan daripada seluruh akar umbi rakyat, dan kita nampak pendirian penyatuan umrah itu amat mengkagumkan, yang mana penyatuan umrah menolak sebarang kerjasama dengan parti-parti yang masih berkesama dengan DAP. Untuk sementara waktu ini memang, kan, parti-parti itu masih bekerjasama dengan DAP untuk kekal berkuasa. Selagi mereka tak meninggalkan DAP, selagi itulah kita jangan berunding. Sebab mereka ini, tuan-tuan, kita kena ingat balik ketika mereka duduk nak berkuasa dulu, adakah mereka nak berunding dengan kita? Kan? Adakah mereka duduk panggil kita berunding? Tak ada.
Kan? Dia kata kat Najib tu bukan sikit-sikit. Dia fitnah kat Najib bukan sikit-sikit. Sampai keluar negara dia pergi. Kan? Betul? Fitnah UMNO, fitnah PAS ni bukan sikit-sikit, tuan-tuan. Kan? Betul tak? Ha, maksud dia orang sebenarnya cuma nak menjadikan kita sebagai boneka dan alat untuk mereka mengekalkan kuasa, perebutan kuasa antara Mahathir dengan Anwar. Dan kita tak perlu pun campur hal ni selagi mereka masih berkongsi kuasa dengan DAP Laknatullah. Kalau mereka tak berkongsi kuasa dengan DAP Laknatullah, boleh juga kita fikirkan demi kuasa politik Melayu Islam. Betul? Dan cuma kita mahu PM tu mesti daripada kalangan Penyatuan Ummah, bukan mengekalkan Anwar Ibrahim atau mengekalkan Dr. Mahathir. Sebab Dr. Mahathir terlampau tua. Kan? Umur dah 94 tahun. Sel-sel otaknya banyak yang dah mati. Fikiran dia bercelaru. Dan dia bergantung dengan ubat-ubatan untuk kekal kuat. Betul tak? Bila makan ubat-ubat yang mahal ni, dia akan mewujudkan halusinasi. Kan? Maksud dia kadang-kadang seakan-akan orang yang khayal. Sebab tu Tuan Pelik kan, Isyamuddin kan, pirunding dengan dia, saya Kadi Yassin beritahu kan, Kadi Yassin tu lidah rasmi Dr. Mahathir. Macam mana Kadi Yassin tahu? Tentu Dr. Mahathir yang beritahu. Maksud Dr. Mahathir dah nyanyok, dah nyanyok, dia berunding nak dapatkan sokongan. Tapi dia sendiri yang yang menceritakan macam tu ha. Jadi kita jangan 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 terperangkap gitu. Tukut-tukut kan. Ya, saya campur sikit kan. Sekarang ni tuan-tuan, tuan-tuan, kalau kalau kita fikir keadaan ekonomi negara kita ni memang berada dalam keadaan yang teruk. Dia masalah ni bukan berpunca daripada kelemahan ekonomi dunia. Kalau tuan tengok ekonomi dunia berada dalam keadaan yang sangat rancak dan memberangsangkan, menggairahkan pelabu-pelabu, menggairahkan urus niaga di seluruh dunia. Kan? Cuma masalah kat negara kita ini disebabkan pelabu-pelabu asing dah hilang keyakinan kepada kerajaan yang sedang memimpin negara ini. Pelabu-pelabu asing melihat yang Dr. Mahathir takkan menyerahkan kuasa kepada Anwar Ibrahim, maka tak lama lagi akan berlaku konflik dan kemungkinan akan berlaku pembubaran parlimen dan Penyatuan Ummah akan menang. Maksud, kalau Penyatuan Ummah menang nanti baru pelabu-pelabu akan datang. Pelabu-pelabu tak akan masuk, tuan-tuan, tak akan masuk. Tak akan masuk. Mereka tak akan berani mengambil risiko untuk melabu di sebuah negara yang ke arah wujudnya konflik perang saudara di Malaysia. Jadi bila bila ekonomi kita ranap kan, pelabu tak ada, menyebabkan kesusahan dan penderitaan kepada seluruh rakyat jelata. Semua lapisan terkesan. Di golongan T30, B40 terkesan. Dan paling menderita hari ini lah golongan-golongan B40 kan? Orang kampung, petani, warga felda, warga peladang, warga nelayan, warga teksi, warga grab, dan golongan-golongan anak muda yang telah kan, tertipu, diperalatkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Biasalah kan, biarak tengah jalan siapa nak mengaku. Kau tanya Lin Guan Eng, sampai hari ini tak mengaku. Saya tak pernah menjelaskan bahawa dengan memangsuhkan GST akan menyebabkan harga barang keperluan turun, dia kata dalam Dewan Rakyat. Pembohong. Dulu dia kata menghapuskan GST boleh menurunkan kos sara hidup. Maksud turun kos sara hidup tu harga barang turun lah. Hari ini dia tak mengaku pula. Kan? Dia kata dia tak kata pun. Habis orang-orang dia tak kata. Kan? Rafizi tak kata. Kan? Semua pemimpin-pemimpin dalam Pakatan Harapan kan, menjadikan GST sebagai perkara yang kedua untuk menjatuhkan Kerajaan Barisan Nasional. Perkara pertama dia fitnah berkenaan 1MDB. Perkara kedua mereka nak mangsuhkan GST. Perkara ketiga mereka kata Najib ni bunuh Antan Tuya. Kan? Tun Mahathir ha? Sampai pergi ke Australia buat satu dokumentari berkenaan kematian Adnan Tuya. Tapi hingga ke hari ini rakyat Malaysia menunggu bila mereka nak ekstradisi dua anggota tu kembali ke negara kita, dan bila mereka nak membuka semula kes yang melibatkan kematian Adnan Tuya.
Maksudnya kalau betul Najib tu bunuh orang, dah lama dah menghadi, dakwa dia atas Seksyen 302. Kalau tak dakwa sampai setahun ni, maksud Najib tak ada kena-mengena dengan Atan Tuya pun. Kalau ada kena-mengena, dah lama dah Mahdi tanam Najib ni. Mahdi ni paling benci kat Najib. Kan, manusia yang dia paling benci. Tuan tengok masa hari yang Tuan Agung baru-baru ni, bagaimana Dr. Mahdi mengugut tidak mau menghadiri majlis tersebut, sekiranya kerusi Datuk Seri Najib sebagai mantan PM tidak dipindah ke kerusi Orang Besar Pahang. Kan? Dan perkara dia buat last minute jam 6.30 pagi menyebabkan Datuk Seri Najib tak sempat untuk menyediakan pakaian untuk ke majlis tersebut. Sebab pakaian untuk mantan PM lain, pakaian Orang Besar Pahang lain, kedudukan kerusi lain. PM orang yang, mantan PM orang yang ke-10, PM orang yang ke-6. Maksud Dr. Mahathir tak mau duduk dekat dengan Najib Razak. Itu bukti Dr. Mahathir bukan seorang ahli politik, pemimpin yang matang. Kalau dia mengamalkan amalan politik yang matang, takkanlah dia tak empati dan menghormati institusi Raja-Raja Melayu. Sebab Dr. Mahathir tak boleh langsung mencampuri urusan institusi Raja-Raja Melayu. Dan itu adalah protokol rasmi yang digazet oleh Kerajaan Malaysia. Bukan kita boleh main ubah-ubah kerusi ini. Kan? Tak boleh. Itu protokol rasmi yang digazet oleh Kerajaan Persekutuan. Maksud itu protokol istana. Bukan protokol Dr. Mahathir. Bukan protokol Anwar Ibrahim. Tapi Dr. Mahathir langgar protokol sebut. Langgar istana. Itu tanda apa? Maksud Dr. Mahathir bukan seorang pemimpin yang matang. Kalau dia matang, dia buat dia tahu je, aku PM, hang mantan PM. Betul tak? Kan? Kalau kita yang di peringkat akar rombi ni, kalau kita bermusuh dengan orang tu macam mana pun, kita kalau dalam majlis-majlis rasmi, ya, kita sanggup duduk sebelah, boleh senyum kan. Ha? Orang kata, muka, mulut tersenyum, pisau tersarung dalam senyuman. Betul tak? Tapi dia menunjukkan sikap yang kurang baik. Betul tak? Makna dia ni tuan-tuan. Maknanya, susah. Itu yang kita heran ni, Isha Mudin ni. Tak terasa ke Dr. Mahathir duk buat kepada sepupu kita? Duk geledah rumah sepupu kita, geledah rumah mak menakan kita, kianat kepada pak kita dulu, jatuhkan pak kita, teriak pak kita dulu. Ni orang yang buat. Ni sepatutnya dia kena mempertahankan bosku, menuntut bela perbuatan Dr. Mahathir kepada ayahanda beliau. Bukannya beliau hari ini nak dijadikan alat oleh Dr. Mahathir hanya kerana Dr. Mahathir nak menjanjikan satu kedudukan kepada beliau dan orang-orang beliau. Jangan kita apa orang kata memperjudikan kepercayaan rakyat kepada kita, saudara. Rakyat memberi kepercayaan kepada dia sebagai ahli parlimen Barisan Nasional, bukan ahli parlimen Pakatan Harapan. Jadi kalau dia benar-benar nak menyokong Dr. Mahathir, dia pergilah. Tak perlulah nak menggunakan kuasa kewangan kekayaan yang ada kepada dia untuk mengumpan ahli-ahli parlimen pembangkang yang lain. Kan? Betul tak? Kan? Ni cakap benda yang jelas, betul terang. Pasal benda ni tuan-tuan, kita tak boleh nak menutup bangkai gajah dengan sehelai daun lalang. Kan? Benda ni kalau kita tak clearkan elok-elok, dia akan menyebabkan keretakan dalam kepartian dan melambatkan kebangkitan perjuangan kita. Sebab kita di akar rumbi jadi pening tau, jadi pening. Ish. Keputusan parti tidak ada sebarang ruhingan dan kerjasama dengan parti-parti Pakatan Harapan. Tapi Dato' Sri Syamuddin On buat perjumpaan backdoor tanpa keizinan parti. Jadi akar rumbi mula berfikir bahawa UMNO depan cakap lain, belakang cakap lain. Hakikatnya UMNO tak sedemikian rupa. UMNO memang tak mau buat sebarang kerjasama selagi mereka bersama dengan DAP. Tapi yang Isha Mudin ni kenapa dia pergi jumpa?
Kan bila dah dah kantoi, dan yang kantoikan pun bukannya kita yang kantoikan. Bukan presiden, bukan Tengku Razali, bukan SUA. Yang kantulkan pun lidah rasmi Dr. Mahathir, Kadir Yassin. Kadir Yassin yang keluarkan kenyataan, itu yang kita tahu. Kan apa tujuan Kadir Yassin mengeluarkan kenyataan? Dr. Mahathir lah suruh. Sebab tu orang panggil Kadir Yassin ni lidah rasmi Dr. Mahathir. Apa tujuan dia? Nak memecah belahkan kita lah. Nak memecah belahkan kita dan merencatkan rencana kita. Sebab Dr. Mahathir tahu tak lama lagi UMNO dan PAS akan meratifikasikan piagam penyatuan ummah. Itu yang mereka takut. Tuan-tuan dah sedar. Mereka sedang berusaha untuk merencatkan rancangan tersebut. Kan? Dan SUA kata Ishamuddin tidak mewakili UMNO. Kan? Alhamdulillah, maksudnya kepimpinan kita pun dah tak tahan dengan dia. Kan? Tak tahan. Tak tahanlah tu. Bila orang kata sampai macam tu, orang tak tahan lagi. Jadi kita haraplah benda ni Tok Sri Ishamuddin cukup-cukuplah. Cukup-cukup. Kan? Tak perlu kita melanggar keputusan parti. Bila kita langgar keputusan parti, dia menyebabkan kita akan rombi, kata, oi, depan lain, belakang lain. Kita berjuang. Kalau parti kata kita tak ada kerjasama dengan Bersatu, dengan PKR, dengan PAN, dengan DAP, kita lawan habis-habis ya. Kan? Tapi ada pula kata ada kerjasama dengan, oi, saya, kita pening tak? Kita pening. Tapi jangan peningkan kepala kita. Kan? Kita ikut keputusan mesyuarat majlis tertinggi mutlak dan mutamat. Tak perlu kita nak pi dengar kata mana-mana orang. Kan? Okey tuan, ada soalan apa-apa tuan-tuan? Ada soalan apa-apa? Ada soalan apa-apa? Tu Sanjawi. Sanjawi tu kita akan martabatkan. Kan? Kan? Betul tak? Kita akan martabatkan. Dah hari ni kita kena tunjukkan kekuatan kita. Kan? Kita mandirikan bangsa kita. Kita tunjukkan kepada mereka di AP yang kita boleh hidup tanpa bergantung dengan mereka, dan mereka tak boleh hidup tanpa bergantung dengan kita. Sampai Menteri Kewayangan pun keluar kenyataan, kenapa hari ni rakyat berjimat cermat. Kalau rakyat terus berjimat cermat, ekonomi negara akan merundum. Kenapa dia keluar kenyataan macam tu? Sebab orang-orang Cina di Akar Rumbi mula memberi tekanan dan desakan kepada DAP, dan dah mula wujud percikan-percikan ketidakyakinan kepada kepimpinan DAP. Kan? Maksud orang ni, yang paling terkesan adalah masyarakat Cina. Kan? Dan kita tak mau kata apa. Empa yang memilih kerajaan DAP. Kan? Empa yang pilih parti yang anti kepada orang Melayu ni. Sampai orang Melayu nak martabatkan Terusan Jawi pun, hempa siap, ha? Siap bagi tentangan yang cukup hebat. Dan hempa cuba nak menyamaratakan bahasa Melayu, ha? Nak naikkan bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Melayu setara. Tak boleh setara. Bahasa Melayu bahasa kebangsaan nombor satu. Bahasa lain bahasa yang kedua, yang ketiga, yang keempat, itu boleh. Betul tak? Kan? Betul tak tuan-tuan? Betul tak? Jadi sebenarnya macam Tok Luqman kata tadi lah, kan, orang Cina merungut. Hampa merungut, kan, hampa fikirlah pasal apa dulu hampa percaya kat DAP. Kan, hari ni bila orang Melayu tak masuk beli produk-produk keluaran DAP, kan hampa nak marah kepada orang Melayu. Duit kami, kami punya sukalah. Betul tak? Ha. Kan, kan, kan mereka kata kan orang Melayu ni, kan, tak ada orang DAP ni, kan, orang Melayu ni bergantung hidup dengan bangsa DAP ni. Ha, ni, siapa yang bergantung dengan siapa? Siapa yang bergantung dengan siapa? Orang Melayu yang bergantung dengan perniagaan bangsa DAP, atau perniagaan bangsa DAP yang bergantung dengan duit ringgit orang Melayu? Ha, dia orang yang bergantung dengan kita. Orang kita pandai berniaga orang ni, eh? Ha, betul tak? Ha. Jadi benda ni DAP tak boleh salahkan kepada orang Melayu. DAP kena salahkan diri mereka sendiri. Kan? Sebab mereka yang mewujudkan krisis ekonomi yang berlaku dalam negara kita ni. Dan kepada pengundi-pengundi DAP, ha, nikmati kesenangan kehidupan di bawah kerajaan Pakatan Harapan. Betul? Labuh raya dah percuma, minyak dah seringgit 5 kupang, kan, mengaji dah free,
Betul? Tol dah dihapuskan. Ha, semua orang senang. Dan semua dah sama rata. Ha, rasalah. Rasa-rasa. Tidak? Ha, rasalah. Dah DAP pandai sangat. Pandai sangat nak jaga negara. Pandai sangat nak bawa kebangkitan ekonomi kepada negara. Hak dulu semua tak elok. Kan? Hak dulu curi duit. Hak dulu ekonomi teruk. Hak dulu ni semua orang susah. Oh, hari dan biar mereka rasa. Tidak? Tuan Rasulullah Husin. Mampu tak mampu lah. Tidak? Eh, Melayu. Oh, ingat Cina tadi. Melayu. Tuan Rasulullah Husin. Oh, Melayu. Ha, ni berwajah Melayu, tuan-tuan. Tapi berhati, berhati DAP. Orang yang tak ada, hati perut. Yang tak ada, empati kepada denyut nadi rakyat yang hari ini menderita. Kan? Semua menderita hari ini. Kontraktor Ketua Melayu memang paling menderita hari ini. Kan? Hari ini, tak ada kerja langsung, tuan-tuan. Banyak company-company Melayu gulung tikar, tuan-tuan. Bila gulung tikar, banyaklah orang Melayu yang kehilangan kerja dan pengangguran meningkat mendadak-dadak. Kan? Tapi TV3 duk bohong lagi. Oh, cerita berjaya, berjaya, berjaya. Berjaya, berjaya, berjaya. Berjaya apa? Tidak, berjaya apa? Apa yang berjaya hari ini? Kan? Berjaya, berjaya, apa berjaya? Mana Syed Saddiq tu? Kan? Syed Saddiq tu bukan main hebat lagi. Kan? Kerajaan kleptokrasi, saya anti rasuah, saya akan buat kebangkitan ekonomi, saya akan wujudkan peluang pekerjaan kepada anak-anak muda, saya akan tolong graduan-graduan, saya akan hapuskan grab, saya akan bagi peluang, bagi peluang, bagi peluang, akan bawa balik 400 ribu rakyat Johor yang bekerja di Singapura, akan wujudkan peluang pekerjaan yang setaraf gajinya dengan yang mereka dapat di Singapura. Hari ini mana? Mana-mana dia, mana dia, mana dia, mana dia Syed Saddiq? Buat pakar debat, pakar debat. Mana-mana-mana? Mana Syed Saddiq? Pakar debat Asia, mana-mana? Hang boleh bagi makan rakyat dengan debat hang ke? Kan? Hang boleh bagi rakyat makan dengan debat hang? Kan? Hang boleh wujudkan peluang pekerjaan dengan debat hang? Kan? Kalau tak boleh nak tunaikan, jangan berjanji. Kan? Hang ni, bila orang tengok muka hang, kan? Macam tai. Hang nak marah. Kan? Sama tu Mahdi. Kan? Rak ada orang minta saya mati cepat. Memanglah ramai orang minta dia mati cepat. Kenapa? Dia punya pasal. Semua orang susah. Habis semua orang susah. Betul tak? Ha. Sama juga Anwar Ibrahim. Betul tak? Duk elok-elok bergaduh dengan Mahdi. Pakat dengan Mahdi. Betul tak? Ha. Pakat pun bukan ikhlas. Mahdi pakat dengan Anwar bukan ikhlas. Anwar pakat dengan Mahdi bukan ikhlas. Anwar nak keluar menyerah. Sebab perjanjian tu, kalau menang, Anwar akan diampunkan, dibebaskan dari penjara dan diangkat sebagai PM ke-8. Untung banyaklah dia. Berjuang tak payah. Kerja tak payah. Duduk rehat dalam penjara. Duduk baca buku. Kan? Duduk jumpa Rafizi. Duduk jumpa dengan Azmin. Kan? Betul tak? Dan keluar-keluar, hang nak jadi Perdana Menteri. Oh, hang diampunkan tu, bukan diampunkan kerana hang insaf. Hang diampunkan kerana bermotifkan politik. Sebab itu perjanjian kolektif. Pakatan Harapan. Kan? Rakyat tak mahu Anwar, rakyat tak mahu Mahdi hari ini. Dulu rakyat ada juga kepercayaan kat Mahdi. Tapi rakyat tengok hari ini, Mahdi uruskan negara kita ni terlampau teruk dan bagi muka kat DAP banyak sangat. Kan? Lepas tu duk mai kacau UMNO, duk mai kacau PAS, kan? Zolim, bekukan ekonomi UMNO, tuduh PAS terima 90 juta. Semua fitnah-fitnah yang luar biasa. Betul tak? Kan? Cakap benda betul? Kan? Kita cakap benda betul? Kita nak makan, tuan-tuan. Kita rakyat nak makan, tuan-tuan. Awak kita tak ada anak ke, tuan-tuan? Anak kita tak sekolah ke? Anak kita tak masuk UU ke? Yuran pengajian tinggi dah naik. Janji nak buat penangguhan. Ada yang janji nak bagi pendidikan percuma. Macam-macam pemimpin, terutamanya PKR. Bukan main lagi berjanji kepada rakyat. Nak bagi pendidikan percuma. Dan rakyat kata bagaimana kita nak mendapatkan pendidikan percuma. Dia keluarkan fakta, teori matematik. Kita ambil duit tunai sikit, kita bagi pendidikan percuma. Pendidikan adalah hak semua bangsa, dia kata. Seronoklah rakyat. Pasal anak-anak mengaji free, tak payah pinjam PTPTN. Kan? Betul tak? Rafizi pun cananglah cipta berbagai-bagai teori matematik untuk menghalalkan matlamat mereka
memfitnah kerajaan Pakatan Harapan. Memfitnah kerajaan Presiden New Zealand. Ini cakap benda betul lah tuan. Kita cakap benda yang betul. Kita cakap benda yang jujur. Betul dah. Kan? Kalau mereka nak mengalahkan pembangkang hari ini menggunakan SPRM, menggunakan PDRM, itu tidak adil. Betul. Mahkamah belum pun mendakwa atau menjatuhkan hukuman UMNO menerima dana 1MDB. Tapi akaun UMNO dah dibekukan. Mereka awal-awal dah menjatuhkan hukuman kata UMNO terima duit haram. Kan? Kan? KPSBRM ni siapa? Awak dia ada kualiti ke? Kan? Dia ada kualiti ke? Kan? Koya ni ada kualiti ke? Bukan nak petikai kan? Dia ada kualiti ke? Dia tu pegawai SPRM ke? Kan? Bekas pegawai polis ke? Atau dia ni seorang lawyer kepada Pakatan Harapan, lawyer kepada PKR, bekerja dengan syarikat Daim Zainuddin. Daim Zainuddin tu orang siapa? Kawan baik siapa? Kawan baik kepada Tuan Mahathir. Kan? Jadi kalau main politik cara kotor macam ni, cara picit telur macam ni, bagaimana demokrasi nak subuh dalam negara kita? Kan? Dengan SKMM hari ni, kan? Begitu zolim, sampai akaun Lokman Adam kena tutup, akaun kawan tu kena tutup, akaun kawan ni kena tutup. Kan? Dulu bukan main lagi Gobind Dio, nak perjuangkan kebebasan bersuara. Hari ni kenapa hampa lebih dahsyat dari komunis lagi? Kan? Nak tanya kepada Pakatan Harapan ni, kenapa hampa lebih dahsyat dari komunis lagi? Kebebasan bersuara bagaimana hari ini? Pantang bersuara, hampa tutup akaun, sekat akaun. Kan? Pantang bersuara, hampa panggil polis. Kan? Main tangkap. Ni kebebasan bersuara yang bagaimana? Dulu hampa ketika hampa pemangkang, kan? Kami rasa hampa lagi dahsyat. Pukimak Melayu pun hampa kata dulu. Betul tak? Kan? Fitnah sana, fitnah sini. Tapi hari ini? Oh, ini masalah. Masalah. Tuan-tuan, dan kita harus berhati-hati, nampak jelas kan terdesaknya kerajaan Pakatan Harapan, sangat terdesak saya nampak kan. Dan nampak jelas Dr. Mahathir Anwar tak boleh membendung pengundi-pengundi DAP yang hari ini begitu rasis kepada Islam, rasis kepada orang Bumi Putera kan. Mereka ingat hari ini DAP menang, negara ni jadi negara Cina. Taklah, siapa menang pun mesti ikut tunjuk pedoman perlembagaan persekutuan. Mesti menghormati institusi Raja-Raja Melayu sebagai pemerintah. Kan? Bukan bermakna hempa menang hari ni, negara ni hempa punya. Negara ni rakyat yang punya. Betul? Rakyat yang punya. Dan kemenangan hempa menjanjikan manifesto kepada rakyat. Hari ni manifesto pun hempa tak tunaikan. Bila tanya, bukan tak mau tunai, cuma tak buat. Tunai dengan tak buat tu sama, tuan-tuan. Duk pusing ayat buat apa. Betul tak? Cakap benda betul lah kan. Cakap benda betul. Cakap benda betul. Kan? Kita orang Melayu ni, kan? Janganlah kita pergi sokong lagi Pakatan Harapan. Sudahlah. Buat apa kita nak merisikokan agama kita? Buat apa kita merisikokan raja-raja kita? Buat apa kita risikokan hak bangsa kita? Kita kena cerdik, kena bijak. Kan? Jangan kita anggap politik ni sama saja. Tak sama, tuan-tuan. Muka kita pun tak sama, tuan-tuan. Betul tak? Kan? Betul tak? Ha. Kan? Politik ni tak sama, tuan-tuan. Dia ada perbezaan dia. Kita kena memilih penyatuan yang boleh menjamin agama, boleh menjamin raja-raja, boleh menjamin hak bangsa, boleh menjamin kedudukan bahasa, boleh menjamin kemerdekaan tanah ini, iaitu mempertahankan perkara-perkara yang telah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Dan jangan duk cari pasal nak pergi ratifikasi apa-apa treaty yang bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan kita. Maksudnya Penyataan Ummah ni pilihan yang terbaik. Sebenarnya yang nakkan perubahan ni adalah masyarakat Cina, sebab mereka telah terhasut dengan pemimpin politik DAP. Kan? Dan mereka menang ni pun kerana 24% undi orang Melayu. Tapi 24% undi orang Melayu pun rata-rata dah kembali balik kepada kita. Maksud kerajaan ni berdiri betul-betul dengan kerusi-kerusi DAP. Itu cerita dia. Kerusi-kerusi kawasan-kawasan masyarakat Cina. Ni bukan resi cakap benda betul. Betul tak?
Ni kadang-kadang takkanlah DAP berkuasa hampa nak ubah semua. Sampai komunis pun dah bersuara. Hui, komunis yang dah pencin lama tuan. Dah pencin lama dah. Kan? Nak cakap pun tak larat dah. Kan? Dia pun tuntut hak. Minta perjuangan komunis diiktiraf. Kan? Minta sejarah diubah. Kan? Maksudnya komunis merupakan pejuang kemerdekaan. Habis askar polis hak berperang dengan komunis. Apa dia? Pengkhianat. Pengganas. Apalah teruk betul kerajaan ni. Betul tak? Lepas tu minta menuntut Abu Mayat Cimping dibawa balik dalam negara kita. Mana boleh? Kan Cimping tu ketua pemengganas. Ketika komunis menjadi raja 14 hari, rupa ramai rakyat kita mati. Bukan hanya orang Melayu yang mati, orang Cina mati, orang India mati. Betul tak? Kan? Sepanjang apa tu pergerakan komunis aktif sampai tahun 89, banyak askar-askar kita yang mati, polis-polis kita yang mati, kan? Orang ramai yang cacat kekal. Oh, kadang-kadang orang ramai yang jadi balu. Pelik. Kan orang yang buat jahat rakyat kita, kita nak balik dia ke sini. Dia agak-agak lah. Kan? Dan veteran-veteran kan? Bekas-bekas komunis Malaya. Bukan bermakna ni Pakatan Harapan menang, komunis menang. Kan? Sebab saya tengok perjuangan Pakatan Harapan tak ada pun dia tulis memperjuangkan komunis, tak ada. Semuanya demokrasi, demokrasi, demokrasi. Semua menjunjung tinggi Perlembagaan Persatuan. Betul tak? Yang hampa komunis ni, pasal apa hampa sokong? Adakah hampa ada kong kali kong 4 kali 4 dengan DAP? Dia tanya saja. Dan kenapa polis tak ambil apa-apa jenakan? Kan? Polis tak ingat ke berapa ramai anggotanya kan yang terbunuh ketika kontroversi dengan komunis? Askar memang tak boleh buat apa sebab tak darurat. Kalau darurat, askar boleh tidak. Askar kita tak boleh marah kat dia. Pasal dia tak ada kuasa. Betul tak? Ha, dia tak ada kuasa sebab dia tentera. Nada bersemangat. Ha, saya bersemangat sikit tuan, bersemangat sikit lah. Bila semangat nampak macam kelang kabut sikit. Nak beritahu benda yang betul tuan, nak beritahu benda yang jelas tuan-tuan. Kan? Masuk kerajaan ni, kerajaan yang serabut. Saya serabut perut tuan-tuan. Serabut. Kan? Dr. Mahdi cakap lain, Anwar cakap lain, Ning Kee Siang cakap lain, Ning Goh Eng cakap lain, Mat Sabu cakap lain. Kan? Kenapa kenyataan mereka ni berlainan? Kan? Katanya satu hati. Satu hati yang bagaimana ni? Dr. Mahdi kata kerajaan tidak akan ekstradisi Zakir Naik ke negara India. Duk tak lama kemudian Ning Kee Siang keluar kenyataan kan? Untuk Dr. Zakir Naik meninggalkan negara ini secara sukarela. Maksudnya mengusir dengan terhormat. Jadi kadang-kadang ini kerajaan Melayu atau kerajaan DAP. Oh, Semburitan masalah tuan-tuan. Isu sikit pasal okay. Pasal semburitan ni tuan-tuan. Benda ni tuan-tuan, dia very simple lah tuan-tuan. Benda ni boleh diselesaikan dengan mengikut rule of law, undang-undang yang ditetapkan dalam negara kita, Akta 377. Betul tak? Pasal negara kita tak menghalalkan sebarang aktiviti seks luar tabi'i, lebih-lebih lagi semburitan yang dilakukan oleh Azmin Ali dan Haziq itu. Jadi benda ni sepatutnya pihak polis kena bertindak secara telus dan pihak Pakatan Harapan tidak boleh mencampuri urusan siasatan dan keputusan siasatan PDRM. Kan? Betul tak? Sepatutnya benda ni selesaikanlah. Maksud selesaikan kalau dah tahu tu Azmin Ali, kan? Hantar laporan kepada Peguam Negara. Biar Peguam Negara buat pendakwaan kepada Azmin Ali. Setelah langsung Dr. Mahathir akan menurunkan Azmin Ali. Kenapa kita nak pertahankan seorang pemimpin, kan, yang mengamalkan amalan seks luar tabi'i seperti Azmin Ali? Dah tak ada orang lain ke boleh jadi Menteri Ekonomi? Dah tak ada orang lain ke? Dan kepada PKR, dah tak ada timbalan presiden lain ke hampa nak angkat? Dah lah presiden kaki jubung. Timbalan kaki jubung. Kan? Hampa ni PKR ni, hampa perjuangkan untuk LGBT ke? Hampa perjuang untuk jubung ke apa? Kan? Mata hampa buta ke? Telinga hampa bekak ke? Mulut hampa bisu ke?
Takkan benda macam ni hampa halal kan? Ramai juga orang Islam dalam PKR. Tapi sanggup menghalalkan kemungkaran walaupun hampa tahu kebenaran. Adakah hampa ada orang PKR syaitan-syaitan yang bisu? Tengok. Yang mengaku kena buang dari PKR. Yang mengaku mengadakan hubungan set luar TBE dengan Azmin Ali. Tapi Azmin Ali tak diambil apa-apa tindakan. Maksud PKR ni parti kunyit. Parti-parti belalang kunyit. Kan? Iyalah. Cakap mana betul lah. Kalau negara ni membenarkan amalan kunyit, tak apa. Negara kita tak menghalalkan amalan kunyit. Kalau rakyat biasa, kan? Tak apalah hukum di penjara je. Ini melibatkan seorang pemimpin, seorang umara. Bagaimana pemimpin yang mengamalkan amalan LGBT ini diangkat sebagai Menteri Ekonomi dan dikatakan ada cita-cita nak menjadi PM Malaysia yang ke-8. Bunuh-membunuh antara Azmin dan Anwar. Kan? Macam mana ni? Orang PKR. Macam mana ni? Kan? Ya tak dia, ayahanda Mak Rafi. Dia takkan saman, nak saman pasal apa? Kalau dia saman saya, kata saya kata dia dia pelakon video semerutan tu, tu Azmin Ali. Dia saman Zekih ni masuk dalam mahkamah. Bila masuk dalam mahkamah tuan MC tu, benda ni akan jadi viral. Bila viral, kan? Susahlah kalau dia hukum saya memfitnah. Tak betul lah. Kalau betul itu bukan Azmin Ali, siapa dia? Video disahkan tulen. Tulen bermaksud asli. Tetapi tidak boleh dikaitkan dengan Azmin Ali. Kau tak boleh dikaitkan dengan Azmin Ali, siapa orang tu? Sebab kita ada pengakuan daripada Haziq. Kan? Kita tengok CCTV hotel. Kan? Nampak laluan keluar masuk tu. Kan? Masa yang sama, hari yang sama, dan memang Azmin Ali berada di di sana, Haziq berada di sana, Hilman pun berada di sana. Betul tak? Benda tuan, benda yang jelas. Ada bukti yang jelas, ada fakta yang jelas, ada rangkaman yang jelas. Kan? Kalau pakar forensik Indonesia boleh mengesahkan orang tu Azmin Ali, takkan pakar forensik Malaysia tak boleh mengesahkan? Kita tunggu pula laporan pakar forensik daripada Thailand. Adakah mereka juga boleh mengesahkan itu Azmin Ali? Kalau kenyataan pakar Endon tak betul, kerajaan Malaysia, awak tak saman syarikat syarikat forensik dan di Endon. Kenapa tak ambil tindakan kepada Lokman Adam? Tuduh dia memfitnah. Jangan duk guna ambil tindakan bodoh dengan menutup akaun dia, buat apa? Ini amalan kunyit. Aduh, kerajaan kunyit kan, tidak. Iyalah. Pelik kan tuan. Viral. Ya kan, benda betul. Kan, kita rakyat tak tahan dah. Tuan tahan kan tuan-tuan. Tuan tahan. Saya tak tahan kan tuan. Geli geleman dah tengok kerajaan tuan-tuan. Geli geleman. Pemimpin diorang ni semuanya pandai bercakap. Kan, Tun pandai bercakap, Anwar pandai bercakap. Kan, Mak Sabu pandai bercakap. Betul? Mahfuz Omar pandai bercakap. Zuraidah pandai bercakap. Apa ni Syed Mikael? Isu semburitan dah selesai. Selesai kat mana? Kat celah pungkuk hang. Eh? Selesai kat mana? Ni kata orang Pakatan Harapan ni kan, mata buta, telinga pekak, mulut bisu. Bukan saya nak maki, bukan saya nak hina. Pasal hampa sanggup menghalalkan benda yang sejijik-jijik ni. Adakah hampa pun belang kunyit juga? Tolonglah. Tolonglah bagi kami ni rakyat. Kami tak mau dah Azmin Ali ni. Kami tak mau ambil risiko kan, mengheret negara kami ke arah kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kami ni orang percaya Tuhan. Kan, orang PKR percaya Tuhan tak? Kalau percaya Tuhan, ambil bertindaklah. Takkan benda sejijik ni hempa nak halai kan? Ini bukan isu politik. Ini isu moral, ini immoral. Takkan orang Pakatan Harapan tak boleh bezakan? Isu politik, isu moral. Main pungkok ni politik juga? Ha? Main pungkok ni isu politik jugakah?
Yang Tun kata ini isu politik, mesti ditangani dengan politik. Eh, takkan main pungkok tu amalan politik? Baru saya tahu main pungkok amalan politik. Terkejut saya. Kan? Anwar di penjara pun kerana bermotifkan politik. Anwar tiba jumpa Sepo tu kira amalan politik PKR lah. Sebab presiden tutup pungkong anak muda. Kan? Azmin kena jilat pungkong dengan Haziq bermotifkan politik. Kena tangani dengan politik. Nak tangan dengan politik bagaimana benda moral kena tangani dengan undang-undang yang kita ada. Kan? Takkan orang meragut kita tangani dengan politik, itu isu politik. Takkan meragut itu isu politik. Kan? Orang merompak bank, kita tangani dengan politik. Rompak bank tu politik. Takkan main pungkok ni amalan politik. Ni saya tanya kepada orang PKR lah. Tosah duk main perkataan fitnah. Dan kalau fitnah, kita tangani dengan cara fitnah. Ini mereka tak tangani dengan cara fitnah. Kalau kata benda tu fitnah, kan? Azmin Ali kena ambil nakkan menyaman semua orang yang mengatakan itu Azmin Ali. Yang kedua, Azmin Ali kena protect diri dia dengan bersumpah laknat. Kalau benda dia tak buat, kenapa tak berani bersumpah laknat? Kalaulah orang tuduh saya ni semburitan, kan? Bukan saya. Saya junjung Quran, tuan-tuan. Junjung Quran. Saya junjung Quran. Kan? Benda saya tak buat. Buat apa saya takut? Ni ada dia buat. Takat ambil gambar dengan mufti, buat apa? Kita nak dia masuk masjid, suruh dia junjung Quran. Kan? Dan kita nak ketua penegara junjung Quran. Kalau kata bukan Azmin Ali, kita cabar ketua penegara ni, Habib Badu, junjung Quran. Mau junjung. Kan? Suruh dia junjung Quran. Kalau tak betul. Habis macam-macam cara kita buat. Kan? Depa belit-belit kita rakyat. Ini rakyat umat Islam minta kan Azmin Ali, Hamid Bado junjung Quran. Masuk masjid junjung Quran. Kan? Beritahu, cakap betul-betul. Tengok di beri polis pun ada Allah Muhammad dah. Tengok di logo polis pun ada Allah Muhammad dah. Pakai beri Allah Muhammad. Di pangkat ada Allah Muhammad. Betul. Tapi bercakap bohong. Bila rakyat tegur, dia marah. Saya bukan penipu. Kalau hang bukan penipu, hang pergi junjung Quran. Habis cerita. Nah. Habis payah sangat. Guna cara manusia tak jalan. Bila kita bangkit hal ni, penyokong dia kata, dah selesai. Selesai kat mana? Selesai kat mana? Selesai supaya orang tak beragama dah. Dah benda tak boleh. Tak boleh lah. Dah ada sempadan dia. Hang pergi langgar sempadan buat apa? Ikut fitrah ke main jantan sama jantan ni? Takkanlah Azmin Ali tak boleh kenal jantan dengan perempuan? Muka salam je. Ya cakap benda betul benda ni tuan-tuan. Kena suarakan. Kan? Kita cabarlah. Hamid Badar, Azmin Ali junjung Quran dalam masjid. Tak apalah. Kalau hampa nak menegakkan menang yang basah ni, hampa kata hampa betul. Kan? Hampa berjunjung Quran dalam masjid. Kalau betul-betul hampa ni, jujur. Hampa ni betul-betul. Kalau hampa bohong, hampa terima lah daripada Allah Ta'ala. Kan? Jangan duk main-main rakyat. Kita rakyat tak tahan dah. Kan? Kita orang Islam tak tahan dah. Kan? Orang ni buat kita macam apa? Macam tak wujud. Betul tak? Dia orang buat kita macam tak wujud. Bersandiwara politik. Ayang kata tuan-tuan, isu moral dikatakan isu politik. Masuk di akal kita kah? Besok orang meragut dia kata apa? Saya bukan meragut. Itu bukan ragutan, itu isu politik. Kan? Esok orang merompak, ini bukan rompakan, isu politik. Tangani dengan politik. Kalau isu moral, tangani dengan cara menggunakan rule of law yang diperuntukkan dalam negara kita. Kan? Kalau isu politik, kita tangani dengan politik. Kalau isu fitnah, tangani dengan fitnah. Kan? Bukan menggunakan orang yang berjawatan, orang yang berkedudukan untuk manipulasi fakta dan perkara yang benar dan memperbodohkan seluruh rakyat Malaysia. Oh.
Amin. Iyalah tuan-tuan, teruk. Dan tengok adik dia tu, Umil Hafilda pada mak adik dia tu. Kan? Adik dia pun menceritakan perkara yang benar. Kalau adik sendiri cerita, kan? Maksud dia ni bermasalah. Bertindaklah. Ya tuan Haris Manan, tengok sikit dah RBA ni. Cakap dalam Facebook jadi viral. Lah ni dalam Facebook ke atas pentas atas apa apa hang ni. Yang penting kita boleh bersuara. Betul tak? Kan? Bukan kita nak jadi hero. Kita nak menegakkan keadilan dan kebenaran. Pasal kita harapkan SPRM, SPRM pun dah macam penyangak. Harapkan kepada ketua pemimpin negara, ketua pemimpin negara pun pening kepala. Pening kepala lah. Saya tak salahkan ketua polis tu. Kan? Tak salah buat apa. Tapi saya salah kenapa hangpa ambil dia. Bercarilah orang yang tegas. Betul tak? Banyak lagi mantan-mantan ketua polis yang tegas, yang jujur, yang ikhlas. Betul tak? Jangan polis pun hangpa jadikan sayap parti hangpa. SPRM pun hangpa jadikan sayap parti hangpa. Jangan buat macam ni. Amalan ni amalan yang tak baik. Amalan yang boleh menyebabkan konflik dalam negara. Kan? Rakyat semakin hari makin hilang keyakinan kepada kerajaan. Hidup rakyat semakin menderita. Lama kelamaan, perut rakyat mula berbunyi. Bila perut rakyat berbunyi, rakyat akan bangkit ke jalan. Rakyat akan memberontak. Bila rakyat memberontak, hangpa akan ambil tindakan, water cannon lah, kan? FRU lah, kan? Gas, kan? Air mata lah. Kita tak maulah sampai tahap macam tu. Tolonglah hormat kepada rakyat. Kalau negara ni bukan negara rakyat, tak apa. Ini negara rakyat, tuan-tuan. Masa nak mengundi, hampa jilat pungkong rakyat. Bila hampa dah menang, hampa ikut telunjuk orang-orang tertentu yang ada kepentingan untuk berkuasa dan menjarah kekayaan. Ya tuan, cakap benda betul, negara rakyat. Kalau rakyat hari ini bersuara menuntut janji, menuntut keadilan dan kebenaran, rakyat itu diambil tindakan oleh kerajaan. Apa maksudnya? Negara rakyat ke? Negara Dr. Mahathir, negara Anwar Ibrahim, negara Linggis ya. Kau apa tuan-tuan? Saya pun ingat nak stop lah. Dah lebih. Cakap benda betul tuan-tuan. Benda kau ni dah kritikal dah. Ni bukan bukan perkara yang main-main lagi tuan-tuan. Keadaan negara kita teruk tuan-tuan ni. Orang nak cari makan susah hari ni. Kesianlah kepada orang kampung, nelayan, petani. Kan, reba teksi. Kan? Rakyat kita tu bukan Bangla, tu bukan Nepal, tu bukan Afrika. Rakyat warga negara Malaysia. Hampa janji nak bagi kehidupan yang lebih baik kepada rakyat. Pasal apa hampa bohong? Pasal apa hampa tipu? Kalau hampa tak boleh nak menguruskan negara ni, hampa bubarkan parlimen. Jangan susahkan rakyat. Ni hampa susahkan rakyat. Hampa suruh rakyat bersabar, ikat perut. Adakah hampa ikat perut? Adakah hampa ikat perut? Adakah anak bini hampa ikat perut? Ha? Adakah anak bini hampa? Cucu cicit hampa ikat perut? Kami rakyat kena ikat perut. Kami rakyat tak kerti guna duit. Kami rakyat tak ada anak. Kami rakyat tak ada cucu. Oh, peliklah kerajaan ni tuan-tuan. Memperjudikan nasib rakyat. Ha? Nak menang? Kebangkitan rakyat. Jual nama rakyat. Tolonglah. Steady sikitlah. Kan? Jangan jadi serupa. Serupa? Tak mahu sebutlah. Depan lain, belakang lain. Jadilah orang yang yang bukan munafik. Dulu pun kita bukanlah kata Barisan Nasional ni elok 100%. Tapi dulu ni rakyat tak susah sampai tahap macam ni. Barang-barang naik mendadak tuan-tuan. Pendapatan makin kurang. Saya tuan-tuan balik-baling kita masuk nak beli barang di Betung kadang. Tukar 100 boleh 70. Duit siam tinggi berduit kita. Apa cerita ni tuan-tuan? Zaman Najib tak pernah jadi lagu ni. Kakak zaman Tun jadi macam ni. Duit kita sampai tak ada harga. Kakak mata wang kita tak boleh naikkan sikit. Hampa janji kalau Najib menang, mata wang jatuh. Kalau hampa menang, mata wang naik. Kan? Bila mata wang kita jatuh, hampa kata
dolar Amerika yang naik, bukan duit kita jatuh. Ni apa cerita tuan-tuan? Kan? Apa cerita ni? Apa cerita ni? Tolong jawab orang Pakatan Harapan. Kan? Tolong jawab orang Pakatan Harapan. Kita rakyat tak tahan dah. Saya bukan bercakap mewakili UMNO ke apa. Kalau saya bercakap mewakili UMNO, tentu saya jawatan dalam UMNO. Kalau saya bercakap mewakili PAS, tentu saya jawatan dalam PAS. Saya bercakap mewakili rakyat, tuan-tuan. Suara rakyat. Saya menyebelahi rakyat hari ini. Kan? Pasal kita nak suarakan hak rakyat, kehidupan rakyat. Bukan semata-mata berpolitik macam pengikut-pengikut Pakatan Harapan. Mereka tak apalah. Mereka dapat deda. Tu mereka tak peduli masalah yang sedang dihadapi oleh rakyat. Tolonglah. Kan? Takkanlah hampa sampai nak bagi rakyat kebuluran. Susah tuan, susah tuan, susah ni. Saya tahulah. Kita orang kebiasaan di akar umbi, kita tahu. Kan? Kita di akar umbi, kita tahu. Kita tahu. Susah hari ni. Kan? Tengok penjawab-penjawab awam. Ramai yang kena pecat. Penjawab-penjawab awam kontrak. Ramai yang dipecat. Kan? 3,600 guru-guru kafar di Kelantan dipecat. Rakyat tanya, kenapa pecat rakyat? Lantikan politik. Lah, rakyat tu main politik ke dia kerja kerajaan? Dia kerja kerajaan. Kalau hang pecat Lok Madam ke Isa Samad, tak apalah. Itu memang lantikan politik kerajaan BN. Takkanlah rakyat yang bekerja kontrak dengan kerajaan pun hampa pecat. Hampa boleh bangsuhkan JC nak tolong kepada peniaga Cina. Hampa tak tolong ke kepada orang Melayu yang bekerja dalam kerajaan? Hampa boleh bangsuhkan JC yang setahun berpuluh-puluh bilion, sebulan 5-6 bilion. Hampa boleh mangsuhkan kerana nak tolong kepada orang di PM Negara. Pasal apa hampa tak tolong kepada orang Melayu? Hampa tu bangsa Melayu, agama Islam. Pasal apa hampa tak tolong kepada orang Melayu, orang Islam? Ni tanya kepada Tuan Mahathir, tanya kepada pemimpin Melayu Pakatan Harapan. Pasal apa hampa tak boleh tolong kepada orang Melayu hari ni? Pasal apa hampa cabut bantuan nelayan, bantuan pendek getah? Pasal apa hampa ambil? Awak duit tak ada sangat kah? Duit tak ada sangat? Ke duit tak ada pasal apa hamba mangsuhkan GST? Kata baik ada GST, harga barang terkawal, tuan-tuan. Hari ini harga barang tak terkawal, tuan-tuan. Ha? Depa naik harga barang ikut suka, tuan-tuan. Memang naik ikut suka lah. Sebab sistem GST dulu bukan hanya mendapatkan pendapatan ke negara, aliran tunai ke negara. Malah GST mengawal harga barang. Dan barang-barang keperluan tak dikenakan GST. Berbanding hari ini, SST pukul rata, tuan-tuan, 180 darjah. Kan? Semua barang kena SST, tuan-tuan. Jadi kos barang dah meningkat. Gaji tak naik. Hampa janji nak naikkan gaji minimum. Berapa sen hampa naik? Berapa sen hampa naik? Berapa sen hampa naik? Dah berim mengecil. Menerima mengecil. Anak muda tak kata apa, dia pun memilih. Dapat 100, tak apalah, cukuplah. Kan Mak Sabu kata anak muda tak ada pegang duit banyak. Hina tak hina kepada anak muda dia buat ni? Hina tak? Ha, lepas tu nak peralat pula geng 18. Ha? Nak suruh jadi macam IDP. Tapi geng 18, kita minta ayah bonda di luar ni tolong empati, tolong terangkan kepada anak-anak masing-masing, ha? Supaya mengharamkan mereka mengundi Pakatan Harapan. Ada cara dia. Ada cara baik, ada cara yang tegas untuk memastikan anak-anak kita 18 ni tidak mengundi Pakatan Harapan. Ya, ayah bonda kena main peranan kat sini. Kat sini ayah bonda orang Islam kena main peranan. Kan? Ni tanggungjawab ayah dan bonda. Ayah bonda tolong nasihat kepada anak masing-masing. Tolong nak makan tu cerita. Nak hantar pergi sekolah tu cerita. Nak bagi duit belanja tu cerita. Kan? Cerita. Adik, abang kena sokong Penyatuan Ummah. Ayah bukan bercakap soal politik hari ni, abang. Ayah bercakap soal agama, soal bangsa, soal kemerdekaan tanah air kita. Hari ini bukan permainan politik yang biasa lagi. Jadi menjadi kewajipan kita untuk memberi sokongan dan dokongan ke Penyatuan Ummah demi lillahi ta'ala. Cerita ke anak kita secara jujur. Kan? Ini bukan isu politik, abang. Ini soal agama dah. Bila soal agama, tak boleh main-main lagi, tuan-tuan. Soal hak bangsa, tak boleh main-main lagi, tuan-tuan. Ada perkara kita boleh kompromi. Tapi perkara melibatkan agama,
perkara yang melibatkan hak bangsa, tidak boleh kita berkompromi. Kita mesti mempertahannya dengan lurus bendul, tuan-tuan. Ha? Lurus bendul pertahankan dia. Lah, RBA ni saya bukan sentap. Gigi saya memang lagu tu. Nak buat macam mana ni bukan pilihan saya. Ini yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya terima dengan reda lah. Kan? Kenapa saya nak malu gigi saya jonggang satu macam ribit? Saya tak malu lah. Nak malu buat apa? Kan? Saya bukan duk semburitan. Kan? Nak malu buat apa? Dan iyalah Kak Ma, sokong sampai rakyat susah. Tuan-tuan, saya nak berhenti tuan, panjang cerita ni. Yang dapat pun kena ya buka ekor RM18. Oi, 300,000 orang lambat dapat. Kan, menteri kata apa? Silap nombor akaun. Tak kalah 300,000 orang silap nombor akaun. Nak bohong pun agak-agak lah. Kan, Ling Guan Eng. Nak bohong pun agak-agak lah. Kan, kita ni kalau nak beli duit, yang kita paling jaga nombor akaun. Berulang-ulang kali, kita cek tang nombor akaun. Perkara tu yang paling penting. Kalau nombor akaun silap, duit tak boleh masuk. Bila Menteri Kewangan kata ada 300,000 orang silap nombor akaun, itu pembohongan fakta je lah. Kenapa di zaman Barisan Nasional tak berlaku pun kesilapan nombor akaun sampai 300,000 orang tak dapat? Cakap Panglima BRIM dikecilkan hari ini berbanding dulu. Dulu 7.1 juta Panglima BRIM. Tak timbul pun isu macam hari ini. Kenapa? Sebenarnya dia perlu cari alasan, tuan-tuan. Nak bagi duit. Sebab ramai yang Panglima BRIM ni orang Melayu. Kan? Tuan fahamlah Menteri Kewangan kita bukan suka kepada orang Melayu. Kan? Dia tak suka kepada orang Melayu. Kan? Tu dia kata silap nombor akaun lah, silap itulah, silap inilah. Cari akai nak, nak pedajai kepada orang Melayu, nak menyusahkan kepada orang Melayu. Letakkan berbagai-bagai syarat yang tak masuk akal. Iyalah, sijil itu, sijil ini. Hey, hampa nak bagi duit ke rakyat, hampa pemudahkan. Bukan hampa merumitkan. Ini hampa merumitkan supaya apa? Supaya rakyat fed up, rakyat malah nak pi ambil duit tu. Oh, cukup cerdik ni Ling Guan Eng, cukup cerdik tuan-tuan. Menyusahkan rakyat sungguh tuan-tuan. Eh, geram saja kalau jumpa saya tarik dengan tuan-tuan. Saya tarik dengan tuan-tuan. Dan cucuk. Hantar ke Aziz Abdullah tuan-tuan. Selesai masalah. Teruk. Kan? Hang pemimpin di Malaysia. Kan? Hang bukan pemimpin hanya kepada bangsa Cina. Tapi hang, kenapa hang hari ni buat perkara yang maknanya kepada rakyat-rakyat hari ni? Awak hang boleh pertahankan kedudukan hang Menteri Kewangan sampai hang mati? Hang takkan turun. Hang tunggu nanti. Hari tak apalah. Depa jadi durian, kita timun. Kan? Kita langgar pun kita sakit, depa langgar pun kita sakit. Kita tunggu PRU ke-15 tuan-tuan. Kan? Bila durian jadi tempoyak, kita cicah, kita makan cukup-cukup tuan-tuan. Geram saja tuan-tuan. Oh? Tunggu tak apa tuan-tuan. Kan? Kita tahu nak ajak macam mana. Tapi kita jangan duk bergaduh pula. Kan? Kalau kita pergi bergaduh, kita silap. Kita jangan bergaduh. Kita gunakan akal yang bijaksana anugerah Allah Subhanahu Wa Taala ni. Kan? Kita tunjukkan kekuatan kita. Terjemahkan kekuatan kita bukan dengan keris, bukan dengan pedang, bukan dengan senapang, bukan dengan meriam tuan-tuan. Tok nenek kita tak ajak kita lagu tu tuan-tuan. Dia tak ajak kita lagu tu. Dia ajak kita kan bersatu padu dan hari ini terjemahkan di peti undi. Betul tak? Kita menang, kita didik Pakatan Harapan supaya kembali menjadi orang, kembali mengikut fitrah. Banyak sangat tak ikut fitrah tuan-tuan. Banyak sangat. Tuan-tuan nak berhenti tak? Dan santai saya berhenti. Okey tuan-tuan, sebelum saya tutup live malam ni, end live. Budak-budak muda kata end live. Saya pun end live juga lah. Sebelum saya tutup live malam ni, saya ulang balik tajuk kita hari ni berkaitan dengan kenyataan Tengku Razali dan juga SUA UMNO, iaitu Tengku Razali menjelaskan barua dalam UMNO mesti dipencinkan dan kita tujukan terus kepada 2-3 orang pemimpin. Tetapi yang terdekat dengan isu ni adalah Datuk Seri Syamuddin On. Kita harap Datuk Seri Syamuddin On hentikan segala agenda-agenda backdoor. Hormati keputusan Parti UMNO
dan pati pah, dan jangan jadi duri dalam daging, sebab dia tidak mendatangkan keuntungan kepada agama, kepada bangsa, kepada tanah air. Kan kita nak hari ni kalau keputusan UMNO macam tu, eh, kita nak A, tak mau depan A, belakang ada K pula. Ha, tak mau, tak mau. Kalau A depan, A belakang. Kan itu cara dia. Betul tak? Dan kita ni saya ni sebagai orang rakyat, orang rakyat ni dia akan tegur, tak kira lah hak belah kita ke, hak belah depa ke. Kalau hak betul, kita luruskan lagi tuan-tuan. Kalau hak salah, kita tolong betulkan. Kerana tegur menegur sendi kekuatan Islam. Tuan-tuan, yang baik itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah dan buruk itu dari kelemahan diri saya sendiri. Teruskan usaha kita, teruskan perjuangan kita. Yang lemah takkan selama-lamanya lemah, yang kuat takkan selama-lamanya kuat. Bersama-samalah kita meluruskan niat kita, menyucikan hati kita, menjernihkan pemikiran kita. Yang betul kita luruskan lagi tuan-tuan. Yang salah, yang bengkok, kita betulkan tuan-tuan. Tegur-menegur sendi kekuatan Islam. Allah tujuan kita, Rasulullah teladan kita, Al-Quran pedoman kita, jihad perjuangan kita, fi sabilillah cita-cita murni kita. Dan yang terakhir, isteri saya, dia terus saya sampaikanlah tiap-tiap malam, dia tolong sampaikan kepada tuan-tuan. Sebelum tidur, kita kena maafkan semua orang. Dan takut tak bangkit. Dan kalau bangkit, kita mulakan perang balik. Okey tuan-tuan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, Allahu Akbar.